Perkembangan program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak PIC Kids dan setakat semalam sebanyak 615,671 individu atau 17.3% populasi kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun di Malaysia telah menerima dos pertama vaksin COVID-19. Data laman web COVID Now menunjukkan 14.17 juta atau 60.3% populasi dewasa dalam negara telah menerima dos penggalak COVID-19. Seramai 22.94 juta atau 97.5% pula lengkap vaksinasi, manakala 23.22 juta atau 98.7% telah menerima sekurang-kurangnya satu dos. Bagi remaja berusia 12 hingga 17 tahun pula, sejumlah 2.79 juta individu atau 90% populasi telah lengkap vaksinasi, manakala 2.88 juta atau 92.9% menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Sementara itu, berdasarkan portal GitHub Kementerian Kesihatan, 43 kes kematian akibat COVID-19 direkodkan semalam.